Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada tuan-tuan, kepada Datuk, tuan-tuan haji, tuan-puan hajah. Pertama, saya mengucapkan ribuan terima kasihlah kepada Tuan Umar, Datuk Tajuddin yang menjemput kita pada hari ini. Itulah sebabnya kita datang sini, ramai-ramai kita hadir di tempat ini atas jemputan Datuk Tajuddin dan Datin serta keluarga mereka. Sekali beri satu tepukan untuk Datuk Tajuddin dan keluarga. Tuan Haji Jawati, jemput. Selamat datang kepada Datuk-Datuk, Tuan-Tuan dan Puan-Puan ke Majlis. Majlis syukuran ya. Saya ingat kita masih pun agak lewat. Kita tak perlu nak cakap panjang. Dengan ini saya serahkan saya punya mic ni kepada yang berbahagia Tuan Haji Imam Zaki untuk membacakan doa. Mudah-mudahan dengan bacaan doa tersebut kita sama-sama mendapat keberkatan dan keramatan. Sila Tuan Haji. Jemput Tuan Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah untuk memberkati majlis bersama-sama kita membaca umat kita Al-Fatihah. ربنا عليك توكلنا وإليك نمنا وإليك المصير ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا يا الله اقض حاجاتنا يا رحمن اقض حاجاتنا يا رحيم اقض حاجاتنا يا خير الناصرين ورب الصور الياسين ورب الصور الفاتحة وبرك من أنزلتها عليه يا رب العالمين اللهم اشفنا بشفائك واشف عنا بشفائك بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم وبحق سورة ياسين بحق سورة الفاتحة اللهم يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. مجلس مشترك